Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Faslun fi adabis siyam. Ini satu fasal pada menyatakan adab puasa. Kita telah belajar dalam adab puasa ni sudah selesai daripada beberapa perkara. Kita telah masuk kepada perkara yang ke-8. Adab puasa dalam kitab kita ni Bidayah Al-Hidayah, Bidayatul Hidayah. Matan dia, syarah dia Hidayatul Salikin. Maknanya Hidayatul Salikin ni syarah kepada Bidayah Al-Hidayah yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Yang ke-8, puasa dalam bulan Syahril Haram. Jadi kita masih lagi dalam perkara-perkara yang sunat yang kita kena buat. Berapa perkara dah kita ni? Benda yang sunat yang kita suruh diarah supaya kita buat, iaitulah puasa pada hari Arafah. Bagi orang yang tidak mengerjakan haji, nalah dia sunat puasa pada hari Arafah. Yang kedua, puasa pada hari Ashura. Apa dia hari Ashura? Hari yang 10 daripada bulan Muharram. Yang ketiga, hari Tasu'a. Apa dia Tasu'a? 9 daripada bulan Muharram. Yang keempat, sunat puasa pada 10 hari yang pertama daripada bulan Zulhijjah. Maknanya kita kena puasa 1 sehingga 9. 9 Zulhijjah itu termasuk hari Arafah. Jadi sunat kita puasa. Kerana telah jelas dalam hadis yang telah kita baca gitu. Yang kelima, sunat puasa pada 10 hari yang pertama pada bulan Muharram. Yang keenam, sunat puasa bulan Rajab. Jadi kita cerita dah, Rajab ni syahrullah, wa sya'ban syahri, wa ramadhan syahru ummati. Hadis ini hadis daif. Jadi ramai masyarakat kita baru ni puasa pada awal hari bulan Rajab. Kerana dia dengar ada ustaz-ustaz bagi tahu puasa bulan Rajab ni baik, sebab dia bulan Rajab ni salah satu daripada bulan haram. Tapi gita'in puasa satu hari bulan, hari bulan satu hari bulan Rajab kebetulan hari Jumaat. Kalau kita tak puasa hari Khamis, ada hadis Nabi kita larang puasa hari Jumaat sahaja. Kena kembar dengan Khamis, Jumaat. Jumaat, Sabtu. Itu cara dia. Mana Jumaat sahaja tak boleh kita puasa Jumaat sahaja. Yang ke-8, yang ke-9, sunat puasa pada bulan Syaban. Yang ke-8, puasa dalam bulan Syahrul Haram. Apa dia bulan Syahrul Haram? Iaitulah bulan Rajab dan bulan Zulqa'dah dan bulan Zulhijjah dan Muharram. Ashhurul Hurum dipanggil. Bulan haram. Apa dia bulan haram? Apa dia maksud bulan haram? Maksud dianya bulan ini, 4 bulan ini tak boleh berperang dalamnya. Tak boleh perang dalam bulan ini. Sebab tu dinamakan bulan haram, mana bulan tak boleh berperang. Mana bulan dia? Mana bulan haram? Rajab. Kita sekarang ni bulan Rajab. Zulqa'dah, Zulhijjah dan Muharram. Itu dia panggil bulan haram, maknanya bulan haram berperang dalamnya. Sebab apa? Apa hikmah Allah SWT bagi bulan haram ni? 3 berturut-turut, 1 asingan. Kerana musim 3 bulan itu ialah musim haji. Orang dulu dia suka berperang. Orang-orang Arab dulu suka perang. Jadi bila mari arahan Allah SWT tak boleh berperang dalam bulan ni, jadi dia gecak letak senjata. Orang-orang kedai-kedai dia pun tak payah berperang. Dia pergi merah kambing, tak bercucuk tanam. Orang nak pergi haji, aman. Zulkaedah dia berjalan sebulan,
Zulhijjah dia buat haji, Muharram balik. Kenapa dengan bulan Rajab? Bulan Rajab sebabnya supaya Mekah ni tidak sunyi daripada orang. Bulan Rajab digalakkan orang pergi, orang dekat berdekatan dengan Mekah dia pergi umrah. Kerana bulan Rajab bulan haram, orang tak berperang dalam bulan Rajab. Itu di antara hikmah dia. Kerana sabda Nabi diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Shaumu yawmin min syahril haram afdalu min thalathina min ghairihi." Wa shaumu yawmin min Ramadan afdalu min thalathina min syahril haram. Artinya puasa sehari daripada bulan syahram, syahrul haram, bulan haram itu terlebih afdal daripada 30 hari daripada bulan lain. Mana puasa sehari dalam bulan makbul haram ni lebih afdal daripada 30 hari bulan lain. Hebat tak hebat dia? Dan puasa sehari pada bulan Ramadan itu terlebih afdal daripada 30 hari pada bulan syahrul haram. Itu kelebihan bulan Ramadan lebih lagi. Kata Syekh Abdul Rahim Al-Iraqi, tanda tepi hadis kamu tu, kata Al-Iraqi, dia kata apa? Tidak terdapat lapat hadis seperti ini. Al-Iraqi ni ulama pakar dari bidang hadis. Dia kata tidak terdapat lafaz hadis seperti yang ada dalam kitab kita. Itu komentar daripada ulama hadis. Tanda lah. Dan lagi diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shama thalathata ayyamin min syahril haram al-khamis wal jum'ah was-sabt kataballahu lahu bi kulli yawmin ibadata 700 'am. Artinya barang siapa puasa 3 hari daripada syahrul haram, iaitulah khamis dan Jumaat dan Sabtu, nascaya disuratkan, dituliskan Allah baginya dengan tiap-tiap sehari ibadat 700 tahun. Besar kelebihan dia tu. Tanda di sini, hadis ini diriwayat oleh Al-Azdi dalam kitab Ad-Du'afa. Al-Iraqi kata apa? Hadis ni diriwayat oleh Al-Azdi dalam kitab dia Ad-Du'afa, kitab yang cerita tentang perawi-perawi yang daif, yang lemah. Maknanya kita nampak ada bayangnya dia ni, hadis ni daif. Bermula terlebih afdal daripada bulan 4 itu, iaitu bulan haram. Mana dalam bulan Ashurul Hurum ni yang paling afdal sekali bulan mana? Muharram. Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalus saumi ba'da Ramadan syahrullahil muharram. Artinya bermula yang terlebih afdal puasa kemudian daripada Ramadan. Mana puasa sunat Ramadan tak ilawai dia tu, dia fardu. Terlebih afdal puasa kemudian daripada Ramadan itu puasa pada bulan yang dibangsakan kepada Allah, iaitu bulan Muharram. Inilah puasa. Saya kata tu dulu. Tanda situ, hadis ini riwayat Imam Muslim. Hadis ini rawahu Muslim. Mana hadis ni hadis sahih. Ada hadis-hadis yang sahih tentang kelebihan puasa dalam bulan Muharram dan sebahagian bulan yang lain. Tapi kita bermasalah dalam kitab ini kerana al-muallif rahimahullah taala tidak pilih hadis tersebut. Jadi banyak lafaz yang dia buat mari ni, al-Iraqi kata lam ajiduhu, aku tak jumpa dalam kitab hadis lagu ni. Inilah puasa yang berulang-ulang sebab berulang-ulang tahun. Jadi hak kita sebut dah ni beberapa perkara ni, 8 perkara ini Allah merupakan puasa yang berulang. Hari Arafah berulang tak berulang? Berulang. Tahun ni ada Arafah tahun depan? Ada lagi Arafah. Selagi tak mati kita akan jumpa dengan hari Arafah setiap tahun. Hari Ashura ada tak ada?
ada, dia akan berulang sentiasa. Adab itu berulang, dia berarti berulang tahun. Mana setahun itu jumpa sekali je dia. Adapun puasa yang berulang-ulang sebab berulang-ulang bulan itu, mana hari ni dalam sebulan, bulan dalam masa sebulan. Hari ni berulang dalam masa setahun. Setahun jumpa sekali. Hari ni setiap bulan jumpa dia. Iaitu puasa sehari daripada awal bulan dan sehari daripada pertengahan bulan dan puasa sehari daripada akhirnya. Dan puasa hari bid, kemudian hari bid ni iaitulah hari yang ke-13 daripada tiap-tiap bulan dan yang ke-14 daripadanya dan yang ke-15 daripadanya. Apa makna puasa hari bid, hari putih? Iaitulah hari 13, 14 dan 15 setiap bulan, bulan Hijri. Jangan ikut bulan miladi, bulan Hijri nak. Itulah di antara puasa yang digalakkan supaya kita berpuasa, dipanggil ayyamul bid. 13, 14 dan 15. Adapun puasa yang berulang-ulang sebab berulang-ulang Jumaat. Sedap dia susunnya dia. Hak tadi berulang setahun. Yang kedua berulang dalam sebulan. Yang ni berulang setiap minggu. Puasa yang berulang setiap minggu kita ada puasa. Iaitulah puasa pada hari Isnin dan hari Khamis. Isnin dan hari Khamis. Hak ni memang ada arahan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita puasa pada hari Isnin dan hari Khamis. Nabi suruh puasa. Dan pada hari Jumaat. Hari Jumaat ni kenapa tak tahulah. Dia suruh puasa hari Jumaat, tetapi hendaklah dipuasakan hari Jumaat itu serta hari Khamis atau serta hari Sabtu. Mana kalau nak puasa hari Jumaat mesti kembar hari Khamis dengan hari Sabtu. Kerana makruh puasa pada hari Jumaat itu dengan tiada disertakannya hari Khamis atau hari Sabtu. Makruh kalau kita puasa hanya hari Jumaat sahaja. Kita puasa sunat ni nak pahala. Tiba-tiba dengan sebab puasa kita makruh. Mana makruh? Kita melakukan satu ibadat yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana langgar tata tusila hari Jumaat ni, iaitu hari raya, kita pergi puasa. La yasumu, seperti sabda Nabi, kerana makruh puasa pada hari Jumaat itu dengan tiada dipesertakannya, disamakannya hari Khamis atau hari Sabtu, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yasumu ahadukum yawmal jumu'ati illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Tanda situ hadis ini riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Riwayat dengan Bukhari dan Muslim. Artinya jangan puasa seorang daripada kamu pada hari Jumaat melainkan bahawa dipuasakan pada hari yang dahulunya atau pada hari yang kemudian. Nak puasa juga hari Jumaat, kena puasa hari Khamis dengan Jumaat ataupun Jumaat dengan Sabtu baru boleh, baru hilang makruh. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, fatukaffaru zunubul usbu' biyaumil itsnaini wal khamis wal jum'ah wa dhunubus syahri tukaffaru bil yawmil awwal min asy-syahri wal yawmil awsati wal yawmil akhir wal ayyamil bidh wa tukaffaru dhunubus sanati bi siyami hadhihi al ayyami wal ashhuril madhkurati. Apa dia kata Syekh Al-Ghazali ni? Artinya dihapuskan segala dosa yang di dalam satu Jumaat dalam seminggu itu. Macam mana dihapuskan dosa dalam seminggu? Dengan puasa pada hari Isnin dan pada hari Khamis. Puasa pada hari Isnin dan hari Khamis menghapuskan puasa dosa dalam seminggu dan pada hari Jumaat, dan dihapuskan segala dosa dalam sebulan dengan puasa pada awal tiap-tiap bulan dan pada tiap pada tengah-tengah bulan
dan puasa pada hari yang akhir daripadanya, dan puasa pada hari bid. Apa dia hari bid? Ha, hari ayyamul bid. Hari apa? 13, 14 dan 15. Mana ingat istilah dia tu? Dan dihapuskan Allah Subhanahu wa taala segala dosa yang di dalam setahun dengan puasa pada segala hari ini dan segala bulan yang tersebut itu. Manalah setahun tu pusingnya dia ikut puasa-puasa yang telah disebut itu. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Wa la tazunnu idza sumta anna as-sawma huwa tarku at-ta'am wash-sharab wal-wiqa' faqat. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, kam min sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atash. Bal tamamu as-siyami bi kaffil jawarihi kulliha amma yakrahu Allah ta'ala." Artinya, dan jangan engkau sangka, jangan engkau sangka apabila engkau puasa bahawa sepuasa itu iaitu memadalah meninggalkan makanan dan minum dan jima sahaja. Maknanya puasa ni bukan setakat makan, tinggal tak makan, tak minum dan tak berjima. Itu syarat. Kalau makan batallah puasa dia, tapi syarat dia itu hak zahirnya ini. Tapi ada perkara lain dia nak hasil daripada kita tak makan. Makasanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beberapa daripada orang yang puasa padahal tiada ada baginya daripada puasanya itu melainkan lapar dan dahaga. Berapa ramai lagi dalam hadis ini Nabi kata, berapa ramai pula orang yang berdiri malam. Berdirinya ini tak lebih daripada hanya berjaga malam. Kenapa? Kerana tidak cukup syarat dia. Tetapi sempurna puasa itu dengan menegahkan segala anggota sekaliannya daripada segala barang yang dibenci oleh Allah Azza wa Jalla. Apa makna puasa sebenar? Puasa yang hakiki yang sebenar ialah menahan diri daripada semua perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Gapo dia Tuhan lagi? Stop, jangan buat. Itu makna puasa yang sebenar. Ada setengah orang puasa tak makan. Makan dak, dah muka dia puasa. Ha? Tapi benda lain tak tinggal. Dan dari kerana inilah seyogianya engkau peliharakan di dalam puasa itu akan matamu daripada melihat kepada segala yang dibenci oleh Allah Ta'ala, iaitu segala yang diharamkan Allah Ta'ala seperti melihat perempuan atau melihat muda belia, orang muda dan barang sebagainya. Mana kalau kita puasa, mulut tak makan, mata juga kena puasa. Kalau tak puasa, puasa mulut mata, mulut puasa. Tapi duk tunggu depan TV daripada pagi sampai gelap. Nak pergi mana ni? Lapar tak pergi mana. Tengok TV boleh. Duk tengok makcik baca berita tak tutup aurat. Duk tengok orang berlakon berlawak. Berlawak lah itu ni apa ni. Drama tu tidak berlawak dia tu. Pembohongan yang besar drama ni. Bohong tak bohong. Minggu ni jadi bini orang ni. Esok jadi mak dia. Berlawak hangit. Kita duk tengok dia terlenggok sini. Itu dia panggil. Tengok maksiat. Mana tidak sempurna puasa kita. Tak sempurna puasa. Sebab itulah bulan Ramadan ni digalakkan supaya kita beriktikaf duduk dalam masjid kita. Tak usah pergi ke mana-mana dah. Keluar daripada rumah nampak benda-benda yang tak baik. Dan memeliharakan lidah daripada berkata-kata akan yang tiada baginya faedah. Benda yang tak faedah pun jangan berkata-kata. Apalagi nak berkata-kata dengan benda yang haram, benda yang tak berfaedah. Buah kosong yang tak terlibat dengan orang. Dan memeliharakan daripada segala yang diharamkan oleh Allah Ta'ala, iaitu berdusta dan mengumpat orang
dan mengadu-ngadu orang dan segala perkataan yang keji-keji yang tak baik, dan memeliharakan daripada berbantah-bantah dan memeliharakan daripada memaki orang. Semua ni kita kena jaga belakang. Cakap tak baik, jangan. Sebab itulah bulan Ramadan ni tak usah duduk kecek dengan orang. Letak dalam poket kita tu Quran. Ada kosong masa, baca Quran. Baru ni kita bagi tahu dah. Kita sekurang-kurang kena habis Quran bulan Ramadan ni. Paling kurang, paling lekeh sekali berapa kali? 3 kali tu, lekeh dah tu. Sepatutnya 10 kali habis khotam. Barulah orang panggil ada semangat sikit. Tak usah cakap dengan orang. Tidak ada makna kita berpuasa kalau lidah kita duduk ngopak orang, duduk keji orang, duduk gapo orang. Terutama sekali zaman kita lah ni. Zaman fitnah ni. Dia panggil sekarang ni zaman fitnah. Fitnah dengan tuduhan. Orang ni tuduh orang ni, orang ni tuduh orang ni. Dia tuduh sama dia. Dia berkelahi. Kita yang tak berkelahi dengan dia ni apa pasal pergi tuduh, pergi tuduh juga? Apa pasal pergi japuk juga tuduh? Ah betul sungguh orang ni buat jahat. Mari tahu mana betul sungguh. Di mana dalil, mana bukti? Jadi kita terpalit sama, kita duduk di kampung yang jauh daripada tempat mereka berkelahi, tapi lidah kita join sama, ikut sama dalam perbalahan tuduh menuduh yang menyebabkan kita mendapat dosa yang berat. Kalau tuduhan itu tuduhan berat, melibatkan kepada perkara-perkara yang mungkar, yang kabair, dosa besar, kita berdosa besar. Kita ingat percakapan yang kita bercakap ni free lah. Pasal itulah bila turunnya ayat Quran tentang tuduhan yang dibuat oleh munafikin terhadap keluarga Nabi, isteri Nabi Aisyah radhiyallahu taala anha, Allah Taala marah pada orang mukmin. Wa tahsabunahu hayyinan wa indallahi azim istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyina wa huwa indallahi azim. Waktu mendengar orang buat, orang bercakap, kamu bercakap juga, ah, betul sungguh orang ni buat, betul sungguh orang ni buat, betul, mana bukti tak ada. Wa tahsabunahu hayyina, kamu sangka percakapan ni biasa ya, orang panggil relax-relax ya. Duk main wakah kedai kopi, buang. Wa huwa indallahi azim, tapi kesalahannya di sisi Allah SWT sangat besar. Jadi tak payah kita campur tangan hal orang. Kita duduk dengan kita puasa lidah kita daripada caci maki orang, daripada mengumpat orang dan sebagainya. Kerana diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, khamsun yuftir nasiyam. Al-kadhibu wal-ghibatu wal-namimatu wal-yamin al-kadhib wal-nazaru bisyahwah. Artinya 5 perkara yang membatalkan puasa. Pertama, berdusta. Kedua, mengumpat akan orang. Ketiga, mengadu-ngadukan orang. Keempat, bersumpah dengan dusta. Kelima, melihat perempuan dengan syahwat, sama ada perempuan itu isterinya ataupun perempuan halal, perempuan yang bukan mahram. Halal mana, perempuan lain yang bukan mahram dia, yang bukan isteri dia. Tanda di situ, hadis ini palsu, hadis maudhu'. Tidak ada seorang ulama yang mengatakan orang yang mengumpat orang ini batal puasa. Ada? Tak ada. Pasal itulah hadis ni, hadis kata ulama hadis maudhu', makna hadis palsu. An-namimah, mana ada namimah? An-namimah dosa besar, tapi dia tidak membatalkan puasa. Tak ada orang kata puasa kena qada lain, cuma pahala puasa tu mungkin hilang. Itu lain cerita. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamas shaumu junnatun fa idza kana ahadukum shaima fala yarfus wala yajhal fa in imruun qatalahu aw syatamahu falyaqul inni shaim inni shaim. Artinya hanya sungguhnya puasa itu perisai yang memeliharakan daripada datang kejahatan. Puasa kita ni as-sawmu junnah. Puasa kita ni merupakan perisai. Ia nak jaga kita daripada melakukan kejahatan.
Maka apabila ada seorang daripada kamu puasa, maka jangan jima, jangan duduk main tengah hari. Dan jangan kamu jahil, maka jika seorang hendak membunuh akan dia, atau hendak berkelahi akan dia, atau memaki akan dia, manakala kita tengah puasa, orang mari maki kita, mari kata tak baik pada kita, apa yang kita nak jawab? Makanlah ia berkata, bahawa aku puasa, bahawa aku puasa. Kalau orang mari kata, hei, bahasa bengok, aku puasa hari ni, ikut demo lah nak kata gapo, lari dia, tak kira dia nak kajak sore. Tapi kalau kita jawab juga, ilahlah pahala puasa kita. Itu dia bahaya. Mana as-sawmu junnah. Puasa itu perisai bagi seorang Muslim itu daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Dan demikian lagi, memeliharakan telingamu daripada mendengar kepada yang diharamkan. Hal tadi, mula-mula start, jaga mata. Mata jangan tengok benda-benda kat sini. Bulan Ramadan tutup TV, kerana dalam TV ni penuh dengan maksiat. Dia macam tak dengar berita. Enggak, kalau dengar berita jadi ke apa? Sentak nak buat buah boleh berita ni. Bukannya kita polis Interpol nak cari orang penyakit, orang jahat apa. Surat khabar boleh baca. Surat khabar pun kena tapis juga. Banyak kes surat khabar ni membawa fitnah pada umat dengan berita-beritanya, dengan gambar-gambar lucah, yang gambar tidaklah lucah sangat, tapi gambar yang tidak sopan yang ada dalam surat khabar, dengan gambar orang perempuan yang tak menutup auratnya, berbagai-bagai bentuk gambar. Yang ketiga, dan demikian lagi, memeliharakan telingamu daripada mendengar kepada yang diharamkan Allah Ta'ala. Telinga kita kena sumbat juga, kena puasa juga di bulan Ramadan, jangan dengar benda-benda karut. Seperti mendengar akan orang yang mengumpat akan orang. Orang yang mengumpat orang, kita buka telinga kita. Kita puasa, dengar ya, tak japuk dah mulutnya. Orang panggil itu kurang pahala puasa telinga. Sebab telinga pergi juga duduk tahan situ. Kerana orang yang mendengar akan orang yang mengumpat itu sekutu bagi orang yang berkata. Mengumpat ni join sekali walaupun kita tak buat. Supaya dalam masalah riba, orang yang ambil riba, orang yang bui riba, orang yang tulis riba, orang yang jadi saksi, semua sekali hum sawak, kata Nabi, semua rasanya sekali. Seperti yang tersebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal mustami'a syariqul qaili wa huwa ahadu arkani al mughtabin. Artinya bahawa seorang yang mendengar itu menyengutui, mana syarikat bersama, share sama bagi orang yang berkata. Orang dengar ni dia bersama dengan orang yang berkata. Jangan dengar apunya orang nak ngopak lari lalu. Naik atas masjid, kalau tengok kumpulan ni memang kaki ngopak orang atas masjid. Jangan duduk dekat dia, duduk dia jauh. Sembunyi di belakang mana tiap-tiap mana-mana. Jangan duduk dekat dia, punuh paket tu. Ada setengah manusia ni jadi masjid ni tempat dia pergi ngopak. Ada. Ada juga lagu tu. Baik tu segi masjid, bertambah dosa lagi ada. Orang yang mendengar itu menyengutui bagi orang yang berkata, dan bahawa orang yang mendengar akan orang yang mengumpat itu satu daripada, salah seorang daripada orang yang mengumpat. Mana kalau kita dengar, kita tak lari tu, duduk juga situ, kita dianggap sebagai salah seorang orang yang mengumpat sama dengan kumpulan tersebut. Bahaya ke tak bahaya? Bahaya. Dia rakyat sini hadis, tanda situ, kata muhakkik kita ni, lam ajid mukharrijuhu ba'd. Saya tak jumpa lagi hadis ni dalam kitab hadis. Tanda hadis ini tidak dijumpa, tidak ditemui dalam kitab hadis sebagaimana kata muhakkik. Abu Anas jo baca tu. Tak cari sendiri. Dengar, tengok orang muhakkik royak, kita upakan dengan awak dia. Kalau kita cari sendiri bukan kadang letih ya. Ulama-ulama zaman dulu macam zaman komputer kita learn ni lah. Dalam kepala otak dia berlaku hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Al-Iraqi ni tak mudah orang hebat. Nah. Berapa dah kita kena jaga? Tiga. Yang keempat, dan demikian lagi memeliharakan perut daripada makan memakan makanan yang haram. Jaga perutmu jangan duk sumbat benda haram. Sekarang ni benda haram banyak ke sikit? Benda-benda haram lah ni banyak. Jangan caya ke dia cok halal tu. Bukan boleh pakai lagi cok dia tu. Boleh caya ke cok halal? Kita tengok kedak, oh halal ni benda ni. Buat klik beli lah, tak tahu kabar dia mari mana tahu. Made in negeri-negeri kafir, negeri Islam, tak tahu, wallahu a'lam. Dan yang syubhah. Apa makna syubhah? Yang kesamaran, tak tahu dia ni halal ke haram. Ini jangan pun kena tak boleh makan. Dan hanya sungguhnya hendaklah engkau berbuka, buka puasa dengan makanan yang halal. Kita nak buka puasa, biarlah kita buka puasa dengan makanan yang halal. Pasti betul-betul kita beli benda ni dengan duit usaha kita yang hal yang halal. Usaha duit, bukan duit riba, bukan duit rasuah, bukan duit tipu orang dan sebagainya. Sekarang ni kita jatuh ke lembah maksiat tanpa kita sedar. Tak sedar. Tanpa disedari. Pergi kedai beli benda riba. Ambil. Pergi ke pejabat kerajaan nak suruh cepat sikit dapat kelulusan. Bagi duit poket, duit apa dipanggil, duit kopi. Bukan duit kopi tu duit riba. Duit apa ni? Duit rasuah. Duit rasuah haram. Banyak benda-benda haram yang kita duk makan sehari-hari ni. Haram ni bukan mana benda ayat tak sembelih saja. Duit yang kita beli dengan duit yang tidak halal tu haram. Sekarang ni pula sibuk ni dengan apa-apa. Dia panggil syarikat-syarikat insurans. Masuk kapur, masuk bandar. Dia panggil duk ngepe. Masuk duk ngepe. Ustaz, nak kepe ni? Kepe. Ustaz pun beli lah kena kepe kat. Bila ustaz ni beli, dia kejajah habis orang sekapur. Ustaz masuk dah ni. Ni nama dia ada ni. Kau naik tarah lah ustaz. Ustaz tadi kata, tu kalau boleh peratus-peratusnya, boleh ke habu dunia? Dalam akhirat, bergemah dengan mereka apa? Ni atas dunia, pun tak boleh ke apa? Rabbana atina fid dunia hasanah pun tak ada. Wa fil akhirati lagi tak ada hasanah. Siapa ustaz? Dan hanya sahnya sungguhnya adalah engkau berbuka dengan makanan yang halal. Buka puasa dengan makanan yang halal. Jangan cari hak pelik-pelik. Dan jangan engkau banyakkan makan pada waktu berbuka itu. Ni orang kita ni waktu buka puasa nak makan banyak. Musim biasa ni tak ada orang jual kuih-kuih tapi jalan tu biasa gitu ya. Bulan Ramadan ya Allah. Nya lapar tu lah tahu ni. Segala mak ni ke kuih keluar belakang. Kuih orang tak ada, orang dalam muzium tu ambil lagi bulan Ramadan. Dalam muzium ni mana kuih lama-lama lah. Tu ambil juga boleh puasa. Beli kita tu kak. Galah buat klik. Kena dah juga putih air cawek. Tak sih dah lah. Ikut nafsu. Jadi di mana hikmat Ramadan? Hikmat boleh puasa. Bukan nak suruh mentah ke darah makan penuh meja gini. Tak. Hikmat kita berpuasa ni nak suruh kita ni merasai penderitaan yang dirasa oleh orang pakai miskin. Derita tak derita kita? Bila orang makan miskin ni, derita tak derita dia? Lalu ke restoran, tengok orang duduk makan sedap. Kau duduk majilah, bibir mulut. Nah. Lepas-lepas, masuk ke belakang restoran, pergi cari dalam tu siapa. Kau ada tulai-tulai, ada lagi stok dua lagi. Nak suruh merasai. Bila kita puasa, kita merasai ke tak merasai? Seperti orang ni merasa. Rasa. Lalu kau kedai orang goreng sedap, ya Allah sedapnya bang. Makan boleh? Tak boleh makan. Piti banyak mana pun tak boleh makan. Nak turut juga nafsu yang ada dari diri kita, nak makan juga, lapar juga, pelahak juga ni, beli ada sopi besar. Waklik makannya. Segala jenis makannya kau waklik. Sudah buka puasa kan makan ke tak makan? Tak makan, membazir. Ini sudah menafi, sudah menolak hikmat puasa. Hikmat puasa nak suruh kita merasai penderitaan orang miskin, tapi kalau kita buat perangai lagu ni, merasa tak rasa? Tak rasa. Jadi patut bulan Ramadan ni lah, bulan kita insaf. Kita bertambah sedar, kita bertambah
betapa besarnya nikmat Allah SWT beri kepada aku ni. Aku ni ada duit. Tapi nak makan tak boleh tengah hari. Tengok ya orang, tengok yang makan ni sedap. Ha, kita bayar dalam kepala otak kita, lagu ni lah. Keadaan orang pakai miskin, bila dia tengok makan ni sedap, gagal dalam poket, waktu bit tisu ya ada. Bitis tak ada. Sedih kata sedih dia. Sedih. Jadi kalau kita duk main tambah makan ni gini, ada kata ada hikmah Ramadan? Tak ada. Sebab itulah Ramadan berlalu. Mari Ramadan tahun rupiah pula. Mari Ramadan tahun rupiah pula. Tak ada kesan apa-apa kepada kita. Tidak mari bertambahnya iman kita kepada Allah SWT. Patutnya Ramadan tahun ni sedekah 1,000 ya. Sebab merasai penderitaan orang pakai miskin. Ramadan tahun rupiah 2,000 sedekah. Ramadan tahun ni 10 kali khotbah. Ramadan tahun rupiah 15 kali khotbah Quran. Bertambahnya iman kita dengan Ramadan. Tapi kita bila mari Ramadan, bertambahnya apa dia? Makannya kuih-kuih segala mak ni ke kedai pasar Ramadan, pasar ke bazar dia panggil segala khemah Ramadan atau bik habis kalau benar. Kuih-kuih hak dalam muzium pun tobik juga boleh Ramadan kerana orang lapar. Itulah cerita dia. Dan jangan engkau banyakkan makan pada berwaktu berbuka itu sekira-kira lebih daripada makan yang beradat pada tiap-tiap petang. Makan jangan banyak, sikit. Kerana maksud pada puasa itu hendak memecahkan akan syahwat. Tujuan puasa ni kerana apa? Nak memecahkan syahwat, biar syahwat kita jadi lemah. Syaitan ada bulan Ramadan? Tak ada, kena ISA habis dah syaitan. Hak ada lagi nafsu kita. Syaitan hak nakal-nakal, hak grebek-grebek semua telah diikat belakang dah. Sufidati syayatin, kena tambak. Tapi nafsu ada dalam diri kita ni. Bila kita tak makan, sepatutnya nafsu ni jadi lemahlah dia. Lemah syahwat dan mendhaifkan akan dia. Lemahkan nafsu kita untuk apa? Supaya kuat mengerjakan ibadat serta takut akan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita nak. Kena kuat ibadat serta bertambah takutnya kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan bertambah banyak menu makan ni, nak bertambah takut. Salah satu daripada usaha untuk mengekang nafsu, untuk mengurangkan syahwat terutama kita ni kalangan pelajar-pelajar ni, itu puasa. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenar dalam hadis dia, Nabi kata apa? Ya ma'syaral syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Hei golongan orang muda yang mampu dari segi keuangannya, mampu dari segi tubuh badannya, fal yatazawwaj, nalah dia kahwin. Kerana perkahwinan ni boleh menundukkan pandangan dia, tak apa nak tengok, tak apa lihat sangat tengok orang. Okay. Tengok apa orang lain bini dia ada dah. Tengok cik mek dia lah. Tak payah duk kacau orang lain dah. Nak main SMS dengan adinda dia. Tak payah dia kosek orang lain. Kalau tak mampu, apa nak buat? Man lam yastati' fa 'alaihi bis-shaum. Siapa tak mampu, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dia kena puasa. Sebab puasa ni melemahkan syahwat dia. Tak ada cara lain. Kalau siapa dia? Pelajar-pelajar kita ni panah nak cara kena kahwin, tak sempat nak mengaji ni, puasa. Jadi lemahlah dia, lembek. Sebab lapar. Jangan makan banyak apa tu. Maka jikalau engkau makan pada ketika berbuka itu kerana mendapatkan makanan yang luput pada ketika pagi-pagi, maka tiadalah ada faedahnya. Tiadalah faedah puasamu itu padahal penuh perutmu itu dengan makanan. Tujuan kita berlapar nak suruh kita rasa. Tapi kalau bertanya buka puasa sombak ngoti-ngoti, sombak sampai penuh tak nak buat terawih pun tak boleh. Tak ada mana, tak ada maksud daripada kita berpuasa sehari seharian selain daripada kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa lahu illa al-ju' wal 'atash. Kalau dia bolehnya lapar dengan dahaga sehari, malasnya boleh jaga malas, tak boleh pahala. Maka apabila engkau ketahui, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, wa ma min wi'ain abghadu ila Allah ta'ala azza wa jalla
min batnin muli'a min halalin fa kaifa min al haram. Apa kata Imam Ghazali, kata apa ni? Dan tiada perut yang terlebih benci kepada Allah Ta'ala daripada perut yang penuh daripada makanan yang halal. Mana tu saya tak suka. Kalau kita sombak perut kita ni sampai penuh, petek eh makan. Nak bangun jalan pun tak boleh juga. Dengan makanan yang halal, maka betapa lagi daripada makanan yang haram. Kalau nak sumbat makanan yang haram, lagilah dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila engkau ketahui makna puasa itu, kamu tahu dah makna puasa. Apa dia makna puasa? Menahan diri daripada segala perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka seigianya engkau banyakkan akan puasa itu barang sekuasamu. Banyakkan puasa sekadar mana kita mampu. Hari Senin puasa, hari Khamis puasa, hari Ayyamul Bid kita puasa, dan hari-hari kebesaran dalam setahun kita puasa. Maka bahawasanya puasa itu, apa dia tu? Pohon. Oh, tak nak pohon. Ya. Maka bahawasanya puasa itu pohon segala ibadat. Mana pokok ibadat ni duduk di mana? Duduk di puasa. Dan iaitu anak kunci yang membukakan segala taat. Dengan puasa ni, dia jadi anak kunci untuk kita taat. Semaya rajin, baca Quran rajin. Rajin tak rajin, tengok bulan Ramadan, penuh. Kalau tak rajin pergi masjid, balasah pun bulan Ramadan, pergi. Awal-awal tu lah. Dia akhir sibuk dengan colik. Sibuk dengan waktu, pak tak mari juga. Nampak kan? Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis kursi, qala Allah taala kullu hasanatin bi ashri amsalha ila 700 dhafin illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Artinya firman Allah taala dalam hadis kursi, bermula tiada kebajikan itu dibalas dengan 10 ganda hingga 700 ganda. Ibadah hak lain ada limit. Daripada 10 hingga 700. Melainkan puasa, maka iaitu bagiku dan aku akan membalas dengan dia. Puasa ni Allah Ta'ala bagi pahala kepada orang puasa ni, tak ada limit, tak ada had. Kalau ibadah lain dia pergi sampai 700. Sampai 700 kali ganda. Tapi puasa Allah Ta'ala tak hadkan dia. Mungkin dia bagi 1,000, bagi 2,000, bagi 10,000, itu bajet Allah SWT tak ada siapa boleh pertikai. Tapi janji Allah SWT kata fa in illa saw illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Puasa tak ada limit. Ikut aku nak buat apa. Ini kelebihan besar puasa. Sebab itulah kita malas sangat puasa. Malas kerajin. Malas kerajin puasa. Eh, sedap jawab kaji. Berapa hari dah puasa bulan ni? Tak sehari habuk kaji. Apa lagi tu? Malah jawab malah lalu sini. Macam mana nak suruh kaji? Habis kempen ni. Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dari kitab ni. Berapa kempen dia bagi? Puasalah kamu. Puasa. Jangan madai dengan puasa Ramadan saja. Puasa sunat banyak-banyak. Jadi kita kempen sama-sama kempen. Diri kita sendiri. Biar kita kaji berpuasa insyaAllah ta'ala. Dan lagi hadis ini, hadis Al-Qudsi ini riwayat Imam Muslim, tanda itu hadis rawahu Muslim. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi biyadih la khalufu fami as-sa'imi atyabu 'indallah min rihil misk. Yaqulu Allahu 'azza wa jalla inna ma taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli was-siyam li wa ana ajzi bih. Artinya demi Tuhan yang nyawaku terlebih harum yang aku dijadikan dengan kudratnya, yang nyawaku di tangan Allah SWT, sesungguhnya bau mulut orang yang puasa itu terlebih harum di sisi Allah Ta'ala daripada bau kasturi. Bau mulut orang puasa ni sebab tak makan ni,
lebih harum di sisi Allah Taala daripada bau kasturi. Firman Allah Taala dalam hadis kursi, hanya sungguhnya meninggalkan ia akan syahwatnya. Sebab apa jadi harum? Karena orang ini tinggal syahwatnya dan makannya dan minumnya daripada kerana aku, semua kerana Allah Taala. Kalau kita puasa kerana orang, senang ke tak senang nak tipu orang? Senang. Duduk dalam rumah kita minum air tak ada apa-apa. Tak payah pergi minum patak sungai. Budak-budak kata minum air patak sungai dah. Lah ni pula ada pula fatwa mengaruk ni. Dia kata rokok tu tidak makan ni asap. Boleh boleh makan boleh puasa. Kata rokok sendiri tu haram dah makan boleh puasa pula dua kali ganda. Ngaruk banyak macam-macam bawa kita ni. Sungguhnya meninggalkan ia akan syahwatnya dan makanannya dan minumnya daripada kerana aku, semua kan Allah, dan puasa itu bagiku dan aku akan membalas dengan dia. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lil jannati babun yuqalu lahu ar-rayyan fala yadkhuluhu illa as-saimun. Ya, hadis ini beritahu dah. Hadis Khalufah min Sa'im tadi, hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Hadis Khalufah min Sa'im tu riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis al-jannatu lil jannati, lafaz dia macam tu, babun yuqalu lahu ar-rayyan fala yadkhuluhu illa as-saimun. Hadis ni riwayat Muslim, artinya bagi syurga itu pintu, dinamai baginya pintu ar-rayyan, maka tiada masuk akan dia melainkan orang berpuasa. Jadi satu syurga pintu khas, pintu nama apa pintu ni? Rayyan. Untuk siapa? Orang puasa boleh masuk kat ni. Orang yang tak puasa nak masuk mana kau ni? Orang tak puasa. Tapi kalau orang itu puasa lagi, solat lagi, jadi dia boleh pilih masuk pintu mana-mana. Hebat dia. Baru ni kita cerita dah pada tentang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kelebihan Sayyidina Abu Bakar. Ingat tak? Abu Bakar ni lapai pintu surga, boleh masuk belakang dia. Puasa pun dia, sedekah pun dia, semua dia ada. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, fahadhal qadru yakfika min syarhi ta'at min bidayatil hidayah. Fa idza ihtajta ila azhila az-zakah wa ila al-hajj aw ila mazidi syarhi as-salati was-siyam fatlubhu mimma kata. Fatlubhu mimma aradnahu fi kitab ihya'i ulumiddin. Artinya maka qadar inilah, sekadar inilah memadailah akan dikau daripada syarah at-ta'at, syarah ta'atnya dalam kitab Bidayatul Hidayah. Imam Ghazali kata pada lah sekat ni. Siapa dia Bidayatul Hidayah ni? Orang pertunjuk permulaan. Permulaan kita nak jadi hamba Allah Ta'ala ni cukup dah kalau kita boleh buat asal ni. Jadi kitab ni kita pilih ni bagus dah, kerana kita termasuk di kalangan orang yang Bidayatul Tariq, permulaan lagi ke akhirat. Setengah orang kita tu ni baru nak kenal Islam. Bila-bila nak kenal Islam pun rukuk Islam dengan rukuk iman nak hura tak boleh lagi. Nak suruh baca mata tak nampak. Nak suruh ngapa otak berkurah. Dengarlah yakin dengan apa yang Allah SWT sebut pada kita. Yakin dengan etikat dengan hati apa yang kita yakin tentang Allah SWT. Yakni pada permulaan hidayah, maka jikalau engkau kehendak kepada bicara zakat, oh munahak bicara zakat lagi, dan haji, atau berkehendak kepada lebih lagi syarah bagi sembahyang dan puasa, maka engkau tuntut akan dia pada yang aku datangkan akan dia di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Imam tadi kata kalau munahak panjang lagi, perbahasan yang panjang lagi, pergi cari dalam kitab aku ni, kitab nama dia Ihya Ulumuddin. Habislah kita bab kita malam ni. Kita akan masuk kepada al-babu tsalis fi jtinabil ma'asi adh-dhahirat. Jadi kitab kita ni Bidayah tidak hidayah tu salik ini, bab yang akhir-akhir ni dia akan cara ke masalah akhlak yang disebut oleh sebahagian masyarakat dengan nama tasawuf. Jadi tasawuf ni penting, akhlak ni penting nak baiki jiwa kita. Insya-Allah Taala kita akan sambung dalam jelasan kita al-qadimah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.